Kehadiran pelajar asing untuk melanjutkan pelajaran ke Institut Pengajian Tinggi Swasta IPTS di negara ini menyumbang kepada pembangunan negara sekaligus membuktikan hasrat kerajaan menjadikan Malaysia sebagai hub pendidikan bertaraf dunia. Butirannya bersama wartawan Peterson Matthew. Sehingga Mei 2011, lebih 92,000 pelajar antarabangsa melanjutkan pengajian di 488 IPTS seluruh negara. Ini membuktikan sistem pendidikan di Malaysia diiktiraf kebanyakan negara asing. Kos pengajian yang berpatutan juga antara yang menjadi tarikan kepada mereka. Kita tingkatkan lagi berasaskan kepada pendekatan yang kita ambil, yang kita nak gunakan untuk promosi negara ini dan pengajian tingginya melalui soft power. Kita panggil kuasa tambatan hati. Kerana kita berpendapat, satu, ini adalah satu misi yang kita nak berkongsi dengan dunia, iaitu membawa, menyediakan negara asing dapat dibangunkan, dimajukan juga dengan rakyatnya memiliki ilmu. Pelajar asing sanggup datang dengan adanya jaminan keselamatan, keamanan dan kestabilan politik di negara ini. The environment was very nice, very friendly. I met a lot of friends and I actually enjoy my stay here because of the people I met, because of the educational level here. I wasn't expecting it to be like this, but it's beyond my expectation actually. And I'm really enjoying my stay here. I chose Malaysia because, yeah, I say country is nice, people is nice. And then in here, like a lot of people from a lot of country coming to study. And then we got, yeah, I know, like you got Chinese, Indian, then Malaysia local people. So I think I can make a lot of friends here from different country. I learn a lot of new things, then learn about cultures. Main reason is to study English, and the second is I find here a lot of cultures compared to other countries. So I like Malaysia more to learn like more about cultures and the languages. Keharmonian hidup rakyat Malaysia yang berbagai kaum memberi keyakinan ibu bapa pelajar asing menghantar anak mereka ke sini. Malaysia is well marketed in our country, especially in education system. It has good reputation. We have students who have come here previously and they have come back with good grades and they have got good jobs. Kehadiran pelajar asing juga telah menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi negara. Mereka secara tidak langsung mempromosikan Malaysia apabila tamat pengajian dan kembali ke negara masing-masing. Kita juga dapat lihat dengan penglibatan sektor swasta dalam menyediakan, dalam menjayakan pengajian tinggi, kita dapati mereka membuat pelaburan. Mereka melabur untuk membina institusi dan sebagainya. Dan semua ini adalah sebahagian daripada penekanan kerajaan di mana sektor swasta memainkan peranan sebagai sektor kedua selepas awam untuk menjayakan ekonomi negara. Kehadiran pelajar di peringkat antarabangsa ke Malaysia bukanlah sesuatu yang asing bagi kita. Malah kehadiran mereka membuktikan bahawa tahap pendidikan di Malaysia juga setaraf di antarabangsa. Ia sekaligus mampu menjana ekonomi di Malaysia. Peterson Matthew melaporkan untuk berita TV1.